Ya, assalamualaikum dan salam sejahtera. Apa kabar murid-murid? Baik. Sehat? Sudah makan? Sehat. Oke, baiklah. Untuk hari ini kita akan belajar mengenai topik biologi tingkatan 4, semua daripada minggu lepas ya. Dan topik masih sama, komposisi kimia dalam sel, cuma di bawah tajuk karbohidrat. Oke, siapa tahu apa karbohidrat? Apa contoh karbohidrat? Katakan. Nasi. Lagi? Bread. Betul. Ya, betul. Nah. Oke, semua pandai ya. Oke, untuk sekarang nih juga akan terangkan standar pembelajaran adalah menyeraikan unsur dalam karbohidrat. Yang kedua menjelaskan jenis karbohidrat seperti monosakarida, disakarida, dan polisakarida. Dan yang ketiga adalah mengkonsepsikan pembentukan dan penguraian disakarida dan polisakarida. Dan seterusnya menulis dan menerangkan persamaan perkataan bagi pembentukan dan penguraian disakarida. So, ini semua senang saja. Oke. Nah, inilah yang kamu sebut tadi tuh. Ada ubi, ada bread, ada macam-macam. Apalagi yang kamu beli nampak? Bread. Roti. Biskut. Pandai-pandai. Beras. Oke. Karbohidrat ini boleh dibahagikan kepada 3 ya. Monosakarida, disakarida, dan polisakarida. Dan karbohidrat merupakan satu sumber tenaga yang boleh digunakan oleh sel lah. Kalau tidak karbohidrat, sel pun tidak berfungsi. Oke? Dan semua karbohidrat mengandungi karbon, hidrogen, dan oksigen. Dan nisbah atom hidrogen kepada atom oksigen dalam satu molekul karbohidrat adalah 2:1. 2:1. Yes, pandai kamu. Cikgu bangga sama kamu sebenarnya. Oke, untuk topik monosakarida ini adalah yang paling asas ya. Dia berantai panjang dan contoh dia adalah glukosa, fruktosa, dan galaktosa. Dan monosakarida juga adalah sejenis gula penurun lah yang bertindak sebagai agen penurun. Oke, seterusnya adalah contoh dia untuk glukosa adalah seperti anggur, ya. Untuk fruktosa, buah-buahan manis. Apa contoh buah-buahan manis? Anggur. Watermelon. Yes. Dan yang seterusnya adalah galaktosa yang kita boleh jumpa di terdapat dalam susu lah. Oke. Dan seterusnya adalah disakarida. Disakarida ini adalah terbentuk daripada 2 molekul. 2 molekul yang terkondensasi. Sebagai contoh adalah maltosa terbentuk daripada kondensasi 2 molekul glukosa. Oke. Yang seterusnya adalah sukrosa terbentuk daripada kondensasi glukosa dan fruktosa. Dan yang ketiga adalah laktosa terbentuk daripada kondensasi glukosa dan galaktosa. Kamu tahu apa tuh kondensasi? Kondensasi itu adalah proses di mana terbentuknya 2 molekul yang bercantum. 2 molekul berbeza yang tercantum. Oke. Seterusnya ini adalah persamaan kondensasi dan hidrolisis maltosa. Oke. Untuk sebagai contoh lah, kita mau jadikan disakarida itu maltosa kan? Oke. Sebagai contoh adalah kondensasi glukosa dan glukosa. Maka dia akan menjadi maltosa. Ini adalah proses kondensasi. Dari maltosa kita mau kasih jadi dia glukosa, macam mana? Proses apa? Proses hidrolisis. Betul, sangat bagus. Dan bila maltosa mengalami proses hidrolisis, dia akan membentuk glukosa dan glukosa juga. Oke. Yang seterusnya adalah polisakarida. Ini adalah melalui proses kondensasi monomer dan dia tidak boleh larut dalam air. Cikgu mau tanya kamu, apa contoh polisakarida? Beras. Pandai. Dia boleh larut dalam air tak? Tidak kan? Bila dia masuk dalam air, di sana sudah di dalam kan? Iya. Maksudnya itu adalah polisakarida lah. Dia tidak larut dalam air. Dan contohnya adalah kanji, glycogen, dan selulosa. Dan dia boleh diuraikan kepada molekul-molekul kecil melalui proses hidrolisis dengan penambahan asid cair atau melalui tindak enzim. Ini polisakarida
campur air, hidrolisis, dan dia akan jadi monosakarida dalam proses ini. Oke, boleh paham? Boleh. Oke. Contoh polisakarida adalah kanji, macam yang cikgu terangkan tadi, ubi kentang, roti. Tapi polisakarida itu bukan dia bukan kanji saja. Dia ada glycogen, dia ada selulosa juga, terbagi kepada 3 jenis lah. Dan glycogen ini boleh dijumpai pada simpanan utama lah dalam haiwan dan bulan. Karena simpanan utama. Lepas itu selulosa polisakarida membina dinding sel tumbuhan. Nanti cikgu tunjukkan gambar ya. Oke. Cikgu mau tunjukkan kamu satu video. Karbohidrat, kita nak belajar deep lagi pasal karbohidrat. So basically karbohidrat dari 2 jenis, 2 pecahan besar. Okay, yang pertama simple karbohidrat dan yang kedua adalah kompleks karbohidrat. Untuk simple karbohidrat dia dipecahkan kepada 2 pecahan lagi, iaitu monosaccharide dan juga disaccharide. Untuk kompleks karbohidrat dia hanya ada 1 pecahan, iaitu polysaccharide. Untuk monosaccharide, mono bermaksud single, maksudnya kat sini dia punya molekul hanya ada 1 sahaja, dia tak ada kawan, dia tak ada partner, dia lonely. Okay, contoh monosaccharide macam glucose, fructose dan juga galactose. Kalau disaccharide, di bermaksud 2. Disaccharide dia terhasil daripada gabungan 2 monomer. Sebagai contoh, kalau kita gabungkan glucose dengan glucose, dia akan jadi maltose. Kalau kita gabungkan glucose dengan fructose, dia akan jadi sucrose. Lepas tu, kalau glucose dia berkawan dengan galactose, dia akan jadi lactose. Jom kita tengok apa produk ataupun contoh-contoh yang ada dekat disaccharide ni. Contoh yang pertama adalah maltose. Pernah tengok tak minuman berasaskan malt? Kalau kita tengok food label, contoh macam dekat Milo, Horlicks ataupun Ovaltine, dia ada perkataan malt. Nak kata dekat sini, biasanya kita dengar karbohidrat hanya ada pada makanan sahaja, betul? Tapi sekarang ni tidak, dia ada juga dekat minuman. Kemudian kita ada fructose. Kalau kita makan buah, perasan tak? Kita akan rasa manis buah tu. Manis buah ni sebenarnya dia datang daripada fructose. Fructose ni lah yang menyebabkan gula tu rasa manis. Galactose biasanya dia banyak terdapat dekat dairy produk. Okay, produk terusu macam susu, yogurt. Okay, dia ada lactose. Untuk kompleks karbohidrat iaitu polysaccharide, dia ada beberapa pecahan lah. Yang pertama starchy. Starchy food ni dia ada dekat contoh macam nasi, roti, mi, biskut. Kemudian kita ada sayuran berkanji pun ada kompleks karbohidrat. Contoh macam carrot, kentang, labu, semua adalah dalam kategori sayuran berkanji. Untuk struktur polysaccharide, dia mengandungi banyak ikatan ataupun banyak bond. Selain daripada itu, kekacang pun dalam kategori kompleks karbohidrat. Contoh kekacang macam kacang gal, baked bean, kacang hijau. Contoh kalau kita makan bubur kacang hijau ataupun baked bean, dia sebenarnya dalam kategori karbohidrat. Antara contoh lain makanan yang mengandungi kompleks karbohidrat adalah fiber. Fiber ataupun serat. Biasa kita jumpa dekat dalam buah-buahan. Tapi ingat tak tadi kita bincang buah-buahan dia ada fructose. Tapi bila buah ni dia ada gabungan fructose, which is simple karbohidrat, dengan dia ada fiber, which is kompleks karbohidrat. Sebenarnya buah dalam kategori kompleks karbohidrat. Sebab tu buah sebenarnya bukan simple karbohidrat tapi kompleks karbohidrat sebab dia ada fiber. Contoh kompleks karbohidrat yang lain adalah glycogen. Glycogen ni kita tak nampak sebab dia adalah macam kita punya tangki simpanan tenaga yang mana dia terletak dekat kita punya hati. Bila kita puasa contohnya, kita tak makan, tak ada energi. So energi yang kita dapat tu datang daripada glycogen. So glycogen ni macam imagine glucose yang banyak-banyak disimpan dalam kita punya hati sebagai storage untuk energi. So conclusion ya, sebelum ni kita hanya dengar karbohidrat is nasi, roti, mi kan. Tapi sebenarnya dia ada banyak. Bukan hanya ada dekat makanan ruji kita saja, tapi dia ada juga dalam minuman. Contoh yang kita tak perasan dekat Milo, Horlicks ataupun Ovaltine. Ramai orang takut nak. Okey. Karbohidrat dia tidak hanya dijumpai pada makanan seperti nasi atau tadi, boleh terkandung di dalam minuman seperti Milo, Ovaltine ya. Boleh faham? Boleh. Okey. Makan buah kan, jangan risau buah walaupun dia ada korang kata gula, dia ada fructose tapi dia combine dengan fiber. Yang mana fiber ni baguslah untuk kita punya penghadaman. Boleh faham? Boleh.
Cikgu mau kamu buat explain. Kamu boleh yang explain sama rekan-rekan kamu, boleh? Boleh. Oke. So, cikgu akan suruh cikgu pilih di diary lah. Boleh di diary? Boleh. Oke. Ini cikgu akan tunjukkan unsur kimia, tapi kamu yang ada terangkannya dengan kawan kamu. Oke, terangkan. Ya. Oke, ini adalah unsur-unsur kimia yang ada pada glukosa. Ini glukosa. Contoh glukosa yang ada pada makanan, yang ada pada sumber makanan. Sumber makanan apa dia? Boleh pilih. Ini kurma. Betul lah. Yakin? Ya. Betul. Oke. Oke, seterusnya. Seterusnya pula adalah fruktosa. Contoh makanan yang ada dalam fruktosa. Dalam fruktosa. Ya, dalam fruktosa. Dalam apa fruktosa dia? ialah terdapat di dalam makanan inilah buah-buahan. Contohnya Apa buahnya? Apa buah tu? Buah apple. Betul betul. Oke. Seterusnya yang terakhir yang ada di tangan saya galaktosa. Galaktosa contoh makanan yang ada berupa galaktosa adalah Pilih. Jaga silang. susu. Betul. Nanti kita kasih apa? Tepuk tangan. Oke. Oke, itu saja. Oke, sekarang cikgu mau pilih. Oke, Nurul Hikmah lah. Oke ya, Nurul Hikmah. Oke. Cikgu mau kamu kasih explain pasal disakarida sudah. Jadi ini adalah unsur kimia. Jadi kamu terangkan apa kamu? Di sini adalah terdapat 3 unsur kimia, yaitu 3 unsur yaitu sukros, maltosa, dengan laktosa. Oke, sukros adalah ini. Oke, bagi Sukros Bimo dan rekan kamu dekat-dekat sikit. Oke ya? ini adalah Boleh nampak? sukros. Boleh. Oke. Sukros adalah terbentuk daripada kondensasi glukosa dan fruktosa. Contoh sukros adalah gula. Tunjukkan orang gula. Ada yang tidak tahu gula? Gula. Apa itu gula? Ya, gula. Oke. Seterusnya adalah maltosa. Maltosa adalah kondensasi 2 molekul glukosa. Contoh dia adalah gula malt. Oke, sekejap Nurul Hikmah. Cikgu mau tunjukkan maltosa. Oke, ini adalah maltosa ya. Ini adalah maltosa biasanya. Madu. Ya, dia macam madu lah, tapi dia gula yang biasa digunakan dalam pembuatan bir. Ya, boleh paham? Boleh. Oke, teruskan. Dan yang terakhir adalah laktosa. Laktosa ini adalah unsur terbentuk daripada kondensasi glukosa. Nampakkah? Nampak. Contoh laktosa adalah Apa dia? susu. Di dalam susu, dalam gula susu tuh dia ada laktosa. Iya. Oh. Oke, boleh paham? Boleh. Alright. Ada lagi Hikmah? Ya, sudah. Oke. Sekarang saya mau panggil si tidak lain tidak bukan Kola first and last. Oke. Si Mira ya. Mira boleh terangkan untuk polisakarida ya. Boleh. Oke. Oke, ini adalah unsur kimia apa tuh juga? Starch kanji. Oh, starch. Kanji. Tunjukkan pada rekan-rekan apa tuh kanji? Apa contoh Kanji makanan ini kanji? terdapat dalam makanan seperti nasi, roti,
dan apa nih sayur-sayuran. Boleh tunjukkan kanji di sana? Siti? Boleh. Nah, ini dalam ini berikan cukup. Boleh. Ini kanji Ah, beras. mie pun salah satu ya untuk unsur kanji punya. Berikan cukup kanji beras. Betul, yes. Sangat tepat. Oke, yang kedua glycogen. Ya, glycogen. Oke, glycogen ini adalah karbohidrat simpanan utama dalam haiwan dan ulat. Lepas tu dia mempunyai apa nih rantaian yang bercabang macam ni lah. Nampakkah dia? Nampak. Oke, dia ada rantai yang bercabang. Lepas tu Tapi malamnya kita tiada glycogen sebab itu kita tidak boleh nampak. Oke? oh, Oke. Oke, yang terakhir. seterusnya yang terakhir macam mana sebut ni? Selulosa. Selulosa sejenis Ataupun dalam bahasa Inggrisnya selulose. selulose. Ya. Sejenis polisakarida yang membina rantaian membina sel tumbuhan. Boleh nampak? Nih. Boleh. Selulosa. Oke, nampak. Ya, betul kan cikgu? Dia membina sel tumbuhan. Betul. Oke. Yeah. Terima kasih Siti Asmira. Sama-sama. Bye. Oke, untuk selulosa tadi ini adalah contoh ya, gambarnya. Dan seperti yang kita tahu, ini adalah daun. Dan dalam daun itu benda paling asas adalah sel. Jadi dari sel dia ada dinding sel. Dalam sel itu ada dinding sel lagi. Dan di dalam dinding sel itu kita ada cellulose fiber dan microfibril. Dan ini adalah dipanggil sebagai fiber ya. Lepas itu kita ada cellulose chain. Jadi dalam cellulose chain itu adalah molekul untuk cellulose yang panjang di sini. Tapi malangnya kita tidak boleh bawa lah, melainkan kita bawa pergi makmal, kita tengok di bawah mikroskop, elektron mikroskop tu, baru kita boleh lihat benda. Okey, tapi cikgu cuma boleh tunjukkan melalui gambar. Okey, jelas? Boleh nampak? Jelas. Alright, tepuk tangan untuk sini. Terima kasih.